Okay, assalamualaikum. Hari ini hari Khamis, 23 April 2020, hari ke-37 PKP Malaysia. So hari ini aku nak hantar barang dapur sikit dekat Haida sekarang pukul 11.54. Assalamualaikum bro. Assalamualaikum. So this is tomatoes, right, the lemons, all we got. That's all we got. I take all of them. And this is the rice. Alhamdulillah. Right, alhamdulillah settle dengan Aida. Oh, berat bos. Mustafa.net taqdim etadi. Aku nak try call satu customer ni. Confirm dengan dia. Kau berapa nak kena pick up barang? Nombor plate aku pun jatuh, tengok aku pakai cardboard. Orang datang 12:10 pun boleh sebab tak saya buat note. Aku tak ada orang datang, saya tengok buat note pula. Okey, bye. So, sekarang pukul 12:05, 12:30 dia suruh datang. So, okay, try lah mana yang sempat. So, aku nak hantar timun ni kejap. Assalamualaikum. So, sekarang kita dekat Sungai Cincin. Yang ni saya ambil sekilo ni. And on the way pergi Kampung Amor ni siap. Mustafa.net takdim etadi. Okay. Yang ni yang UIA. Ah tu, eh, ikut nama yang telah diberi. Oh, okay. Kampung Tengah. Huh? Right. So pada masa yang sama. Okay. Okay. Satu so, kisah nak gambar kisah. Eh? Alright. Kisah, eh? So kita nak deliver Queen Puff. Dan itulah location so, saya dah dapat. Saya terusin lah ke sana. Saya naik motor warna merah. Belum, saya baru nak bergerak. Dah siap bos. Tak teli lah tak. Location tu saya dah dapat dah, akak ni bagi. Mungkin awak dah bagi dekat dia tadi. Saya ikut je lah location tu lah. Nak beli ayam kampung jap. Paksa gantung lah. Dekat Kampung Tengah 7 lah, Gombak. Oh. Cik Soda 2 kan? Dan Assalamualaikum. Masa hujan lah bos. Basah ni. On the way UIA pula. UIA hujan ni. Daripada rumah dia tak duduk campus. Saya tak pasti. Nanti awak try PM dia balik. Diana. Alright. Settle dengan Mimi dekat Amina, dan kita terus ke Asia jap. Limah lah. Assalamualaikum.
batin lah ayah. Kenal? Aku dekat Mahalan Bila jap. Last trip. Ini balik lah. Kejar lebat. So, tekan das jap sini. So, okay. Alright. Okay. So, settle sini. Balik lah. Sekarang pukul 2.40 eh. Aku keluar jap nak pergi ambil. Ada akak yang buat dialisis kat siram pai ni. Minta dia balik Gombak. Sekarang dekat Batu Lepang Gombak. Ambil suami akak kat siram pai ni. Dan ambil akak tu kat siram pai back to back lah. Okay, bang. Dialisis better than ATM. Kau cinta tak? Alright. Nanti kan saya call. Kalau ni hari Sabtu pula. Besok kan ada kan? Pergi hospital. Wah, oh, hospital pun ada check up. Pukul besok pukul 9 pagi lah. Tapi habis. Alhamdulillah, selesai hantar Kak Juli ni. Sekarang aku balik lah. InsyaAllah tak ada apa dah. Ngam-ngam 3.45 eh. Alhamdulillah sampai rumah. So, mungkin malam ni ada trip ni. Tapi ni special trip lah. Nak kena ada surat kan. Nak ambil kluster Batam. Ambil kat TBS. 15 hari dia kena kuarantin dekat JB. Sebab daripada Batam masuk Malaysia, government terus tahan dia 15 hari untuk kuarantin dekat JB. Dan hari ni dia dah release lah. Boleh keluar naik bus. Pukul 4 ni boleh naik bus daripada JB. So agak-agak pukul apa dia sampai TBS. Right, sekarang pukul 8 dah eh. 8 malam eh. 8 tepat aku keluar malam ni nak pergi TBS. Di sana bintisan air mataku jatuh meringangan tegukkan gambar mudara berubah masa di dalam dunia kamu dapat ku cari. Hey Zura. Sekejap lagi saya WhatsApp gambar. Nanti awak transfer sekejap lagi ya. Terima kasih. Okay, sama Zura. Alhamdulillah, ngam-ngam 10.30 sampai dah rumah. So, settle lah untuk hari ni. InsyaAllah, kita sambung esok lah.